Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berangkat ke Majlis Kesyukuran sempena setahun mengangkat sumpah sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-16 di Istana Negara malam tadi. Turut berangkat Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Maminah Maimunah. Majlis Kesyukuran itu diadakan di Surau Istana Negara dengan dihadiri 300 pegawai kanan dan warga Istana Negara bersama pelajar daripada Tahfiz Darus Syabab. Al-Sultan Abdullah dan Tunku Azizah turut bersama membaca Surah Yasin bersama jemaah sebelum menunaikan solat maghrib dan solat hajat berjemaah. Baginda berdua turut berkenan mendengar tazkirah daripada Imam Masjid Kampung Pantai Dalam, Ustaz Muhammad Syahril Abdul Samad sebelum menunaikan solat isyak dan diikuti majlis santapan. Majlis kesyukuran itu turut dihadiri ananda baginda Tengku Puteri Iman Afzan, Tengku Puteri Iliana dan Tengku Puteri Jihan Azizah Ayatullah.